السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil al ilmi wa sahhil ahlaqana bil hikm wa ja'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha pada waliha wa maulaha Allahumma arinal haqqo aqom warzuqna atiba' wa arinal batila batilaw warzuqnas tinaba ham ba'd alhamdulillah muslimin hadirin jumaat yang saya hormati Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan dikurniakan kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sunah junjungan nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama dan semoga kita dikurniakan akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama buistu li utammima makarimal akhlaq hanya saja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak alhamdulillah insyaallah kita menyambung pengajian kuliah jumaat bulanan hari jumaat yang pertama anjuran masjid Denai Alam menggunakan kitab kekeliruan umman inilah jawapannya susunan al fadhil Ustaz Mahdi bin Haji Jul Allah Taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin kita masih lagi dalam bab yang pertama berkaitan tentang tajuk bidah ah, berlaku kekeliruan dalam fikiran sebagian umat Islam menyangkakan bahawa di sana tidak ada bidah ah yang dibenarkan atau diistilahkan oleh para ahli ulama sebagai bidah ah hasanah. Bidah ah artinya perkara baru, hasanah artinya baik. Baik di situ bermaksud dari segi ukuran syariat. Berpandukan daripada neraja syariat, bukan semata-mata baik mengikut akal fikiran kita atau sangkaan kita semata-mata. Jadi jelas dalam kuliah-kuliah yang lalu kita lihat para alim ulama semenjak dari zaman salah menerima adanya konsep bid'ah hasanah. Sahabat Nabi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menyebutkan nikmatil bid'atu ah hazihi. Sebaik-baik perkara bid'ah inilah dia. Merujuk kepada amalan solat tarawih 20 rakaat di belakang seorang imam dan itu adalah perkara ibadah bercanggah dengan dakwaan golongan yang keliru yang mendakwa kononnya perkara baru hanya boleh kalau dalam urusan dunia sahaja. Jadi tidak ada beza urusan dunia atau urusan agama kedua-duanya kena dipastikan tidak melanggar syariat. Kemudian Al Imam Azizuddin bin Abdul Salam rahimahullah taala Yang dikenali beliau sebagai sultan ulama sultan kepada para alim ulama memperincikan lagi pembahagian bid'ah kepada lima iaitu mengikut hukum yang ada yang bersangkut dengan perkara bid'ah itu kerana bid'ah bukan hukum bid'ah adalah satu istilah merujuk mengatakan perkara itu baru dulunya tak ada sekarang ada itu namanya bid'ah adapun hukum syarak yang taklifi yang menyangkut perbuatan orang mukallaf ada lima pertama wajib kedua sunat ataupun mustahab ketiga harus ataupun mubah keempat makruh dan yang kelima haram jadi nak tahu hukum perkara baharu tu boleh jadi salah satu dari lima kita dah selesai menerangkan satu persatu. Jadi kalau golongan ini masih berdegil menolak adanya bid'ah hasanah antara kita dan mereka ada kesepakatan bahawa agama kita terbina di atas dalil bukan hanya dakwaan kosong semata-mata ya, mereka juga setuju agama terbina atas dalil kita juga setuju agama kita ini terbina di atas dalil dan maka kita datangkan dalil-dalil yang menunjukkan adanya bid'ah hasanah. Dalam buku ini Ustaz Mahathir datangkan satu dalil daripada ayat suci Al-Quran, tiga dalil daripada hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan satu dalil dari asal perkataan sahabat Nabi. Kalau mereka masih tak setuju, datangkan puncah mereka. Datangkan dalil mereka. Maka ini dalil yang dirujuk oleh para alim ulama ketika mana mereka berpendirian adanya bid'ah hasanah. Pertama daripada ayat suci Al-Quran Allah berfirman warahbaniyatan itu asal bacaannya ya tanwin ataupun nun mati tapi dihidupkan nun mati itu kerana bersambung dengan huruf mati juga iaitu ba yang tidak ada baris yang mati maka dihidupkan dengan baris bawah warahbaniyatan ibtada'uha rohbaniyah cari hidup kependetaan mereka lah yang melakukan bid'ah itu jadi dalam Al-Quran Allah merujuk kepada rohbaniyah ini sebagai satu perbuatan bid'ah yang dilakukan oleh golongan Nasara ma tatabnaha alaihi kami tidak menetapkan rohbaniyah ke atas mereka jadi Allah tak tetapkan mereka itu perlu hidup secara rohbaniyah apa rohbaniyah hidup kependetaan hidup yang fokus kepada ibadah tidak selalu menyebukkan diri dengan urusan dunia tidak selalu bercampur gaul dengan masyarakat hanya fokus kepada ibadah itu namanya rahbaniyah jadi jelas daripada Al-Quran pertama Allah menjelaskan itu adalah bid'ah ibtada'uha maksudnya mereka buat bid'ah itu ma tatabnaha alaihim menjelaskan lagi bahawa kami tidak menetapkan rahbaniyah kepada mereka habis kenapa mereka sendiri melakukan bidah itu Illa thoba wa ridwanillah tak ada tujuan lain kecuali nak dapat ridho Allah Subhanahu taala latar belakang daripada kisah ini adalah pada masa itu orang-orang nasoro pengikut Nabi Isa alaihissalam mereka diuji dengan pemerintah yang zalim yang bergelumang dengan maksiat lalu sebahagian daripada pengikut Nabi Isa alaihissalam menjalankan kewajipan al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar menyuruh dengan yang ma'ruf dan mencegah dari yang munkar mereka menasihati pemerintah supaya meninggalkan perbuatan-perbuatan maksiat ini malamnya bukan sahaja nasihat mereka tidak diterima bahkan yang menasihati dibunuh berlaku pembunuhan kepada pendakwah-pendakwah ini lalu di situ pengikut-pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam tersepit kerana antara makasidus syariah antara tujuan syariat hukum hakam yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala daripada lima objektif utama dua yang utama yang pertama adalah ifzuddin menjaga agama syariat ni tujuannya nak jaga agama kedua adalah ifzu an-nafsi menjaga nyawa ketiga dan seterusnya jadi dalam kes ini mereka ada dilema kalau mereka hidup dalam masyarakat dan mereka diamkan saja maksiat yang berlaku, agama mereka rosak. Tapi kalau mereka berdakwah, melarang dari maksiat, kalau ikut track record, nyawa akan melayang. Sedangkan dua-dua ni disuruh jaga. Kena jaga agama dan kena jaga nyawa. Jadi apa yang mereka buat? Mereka tidak duduk dalam masyarakat supaya tidak terlibat dengan maksiat tadi, mereka duduk jauh dari masyarakat, katakan di pinggir uh, hutan, katakan di kaki gunung dan sebagainya, mereka fokus kepada ibadat. Dengan itu, agama mereka terjaga, mereka tidak terbabit dengan maksiat dan nyawa mereka juga terjaga. Mereka tidak dibunuh oleh pemerintah yang zalim. Nah, jadi, apa kaitan dengan bid'ah hasanah? Allah menceritakan lagi, فَمَا ra'awha حَقُّ رِعَا dah elok mereka hidup secara rahbaniah tadi jauh dari maksiat nyawa mereka juga terjaga lalu mereka tidak lagi menjaga hak-hak yang sepatutnya mereka jaga sebagai orang yang hidup secara rahbaniah mereka lalu jadi cenderung kepada dunia semula mereka bercampur dengan maksiat-maksiat dalam masyarakat fama ra'aha ayat ini di hujung ayat nanti Allah labelkan mereka faulaika humul fasikun mereka inilah orang-orang yang fasik. Baik, di sinilah para ulama istimbah Boleh tunjuk tafsir Al-Qurtubi poin yang keenam dalam memahami ayat ini, Al-Imam Al-Qurtubi menjelaskan bahawa ayat ini menjadi dalil bahawa setiap perkara baharu anna kullu muhdasin bid'atun. Setiap perkara yang diadakan itu dinamakan bid'ah. Ah. Sebab Quran menamakan bid'ah. Ah. Dan yang bari lima yubdi'a khair maka sepatutlah bagi orang yang melakukan bid'ah yang baik ayyadu alaihi bahawa dia mengekali melakukannya kerana mengambil ibrah daripada ayat ini bila orang Nasara buat perkara baru yang baik dan mereka tinggalkan lalu dengan sebab itu Allah labelkan mereka sebagai orang fasik ya, eh, orang yang berdosa padahal perkara yang mereka tinggalkan itu bid'ah logik mudah saja kalau satu orang dahulu dia bergelumang dengan maksiat ya, dia minum arak, berjudi dan sebagainya kemudian dia tinggalkan, dia taubat adakah dia dipuji ataupun dikeji dia dipuji sebab dia meninggalkan perkara buruk kalau satu orang dahulu rajin solat, rajin bersedekah, rajin beribadah kemudian dia jadi lalai, tak lagi solat, tak lagi bersedekah ya, tidak lagi beribadah, dia dipuji ataupun dikeji dikeji kerana meninggalkan perkara yang baik jadi apabila Allah mengeji orang Nasara kerana meninggalkan bid'ah rahbaniyah berarti rahbaniyah itu baik padahal ianya bid'ah jadi jelas daripada ayat Al-Quran ini ada di sana bid'ah yang baik kenapa baik? kerana kita dah terangkan latar belakang tadi mereka buat ini tak lain nak dapat ridha Allah nak jaga agama dan nak jaga nyawa jadi itu yang diterangkan oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullah ta'ala salah satu istimbat daripada ayat ini bahawa sesiapa yang melakukan bid'ah yang hasanah perkara baru yang baik hendaklah diusaha untuk mengekali supaya tak berlaku sebagaimana orang Nasara dah elok mereka buat bid'ah baik mereka tinggalkan lalu mereka dikeji oleh Allah Subhanahu wa taala ini dalil pertama dari ayat suci al-Quran menunjukkan ada bid'ah ya hasanah kawan-kawan kita yang tak setuju datangkan dalil anda hatu burhanakum in kuntum shodiqin bawalah keterangan dalil kamu sekiranya memang kamu benar dalam menolak adanya bin ahsan Ustaz Mahdi letakkan yang kedua asal daripada sahabat Nabi saya skip dahulu saya dahulukan hadis Nabi SAW last nanti baru kita pergi kepada akal hadis Nabi SAW bagi dia bersabda manib tada'a dalalahat la yabdahu annahu wa la rasuluhu kana alayhi mithsu asami man amala bihalal khusus zalika min awzarihi ashaib barang siapa yang mengamalkan satu bidah yang sesat yang Allah dan Rasul tidak redha dengan bidah itu maka adalah ke atasnya itu tanggungan dosa orang yang melakukan bidah itu tidak berkurangan daripada dosa-dosa mereka sedikit pun maknanya orang ni dia jadi pioneer buat dosa dia perintis dosa Ya, yes, masa tu dia berdosa. Bukan itu sahaja. Apa yang dia pioneer tu, apa yang dia rintis daripada dosa maksiat tadi, ditiru oleh orang lain. Sebagai pioneer, dia juga tanggung dosa orang tadi. Tapi orang yang buat pun tak kurang dosa mereka. Bukanlah makna kata, pioneer dah tanggung, orang yang tiru tak dapat dosa. Tak. Yang meniru pun dapat dosa. Yang pioneer perbuatan dosa itu mendapat dosa tambahan. Sebagai pioneer, uh, kalau dalam MLM eh, multi level marketing uh, downline dia berniaga upline pun dapat juga uh, dia upline dapat dosa penuh downline pun dapat dosa penuh jadi apa kaitan dengan bidah hasanah ini kita perlu faham teknik yang digunakan oleh para alim ulama dalam memahami nas ada kalanya mantuk perkara yang dilafazkan expressly mention ada kalanya mahkum perkara yang impliedly understood makhum ada makhum mutawbahah kefahaman yang selari dengan apa yang disebut ada makhum mukhalafah kefahaman yang sebalik daripada yang disebut masa kita 5 minit lagi saya cuba kompreskan sebagai contoh kalau imam buat announcement lepas salat jemaah minta jemaah yang berusia tak lebih dari 40 tahun tolong tunggu dalam masjid sebentar ya, imam buat announcement macam itu datang seorang jemaah yang umur dia 60 tahun dia kata tuan imam saya umur dah 60 saya kena tunggu ke tidak imam kata eh kan ke tadi saya dah buat pengumuman dia jawab oh imam kata yang tak lebih 40 tahun kena tunggu yang lebih 40 tahun imam tak cakap pun kena tunggu ke tidak imam pun kata kepada lah faham lah dia kalau saya dah announce yang, yang kurang 40 tahun kena tunggu ada setulah tak payahlah saya sebut lagi implicitly understood yang lebih 40 tak payah tunggu itu namanya mafhum mukhalafah. kefahaman secara sebaliknya jadi para ulama mengatakan apabila Nabi SAW meletakkan satu point Barang siapa yang lakukan satu bid'ah yang sesat yang Allah dan Rasul tak reda maka bid'ah yang tidak sesat yang Allah dan Rasul reda maka sebaliknya dia akan dapat pahala kalau tak sisilah Nabi sebut dolar, tanda yang tanda salahnya tidak ada makna. Macam mana nak tahu benda itu baru Allah redha tak redha? Jawabnya ulama kena lihat kepada suluhan Quran, hadis, ijma', kias dan lain-lain sumber hukum barulah dapat ditentukan sama ada perkara baru itu termasuk perkara baru yang sesat lalu dilarang atau perkara baru yang tidak sesat lalu dibenarkan. Jadi dalam kuliah ini kita sempat menyebut satu dalil ayat suci Al-Quran dan satu had dalil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Jumaat masuk awal ya 1.21 tadi saya dah masuk maka kita cukupkan setakat itu insyaallah lagi dua dalil daripada hadis Nabi dan satu dalil daripada asal sahabat kita akan terangkan dalam kuliah yang akan datang hadza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح صدورنا وأحسن أخلاقنا وعظم أجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نترضى بنور شمسك أبدا أبدا اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين رب العالمين